Okay guys, so welcome. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Awak ucapkan kepada semua follower-follower City Bola Sport dan follower-follower Izwan Channel TV. Okay guys, hari ni konten video apa yang kita ada dalam video kali ni. Kami kat City Bola Sport, kita baru siapkan sebuah jentera Porsche. P-O-S-C-H-E. Porsche, betul tak ejaan tu? Tak macam korang betul kan? So dekat belakang wall sekarang ni kita ada Porsche Cayman ataupun 718 Cayman or Boxster. So apa yang kita dah pasang dengan kereta customer ni, warna kuning. So kita dah pasang full set carbon fiber GT4 untuk kereta ni. So ni lah front lip. So ni front lip GT4 carbon fiber yang kami dah pasang cun-cun molek-molek dekat kereta ni. Lepas tu side mirror carbon fiber. So ni dia side mirror, kita ada dua jenis. Satu yang jenis tampal punya, satu lagi replacement. Replacement bermaksud cover original cabut untuk plug and play. So customer ni menjurus kepada side mirror tampal lah. Side mirror tampal. Lepas tu side skirt lip GT4 side skirt lip carbon fiber GT4 style. So memang datang satu set. Lepas tu door handle. So this is door handle carbon fiber with side event carbon fiber cover stick. Next dekat bahagian belakang adalah GT4 rear diffuser. Okay guys, dekat bahagian belakang, so inilah dia GT4 style rear diffuser carbon fiber, fully carbon fiber. Korang boleh tengok, so inilah pattern dia, full set pattern carbon fiber ni. Dah kami dah pasang truly installation by City Motorsport Bandar Sunway. So guys, untuk Porsche 718 ni kita ada pelbagai CCC yang menarik, especially for carbon fiber kit, for steering wheel carbon fiber, for interior carbon fiber pun kita ada juga kat City Motorsport. So korang boleh check it out. Harga kereta baik by our sales team. Kita ada Cik Syarul, kita ada Cik Juan, Cik Wan Tuai lah. Saya lah tu. Lepas tu kita ada Bob, kita ada Jean, and then kita ada Chong. And so boleh keep in touch, tanya pelbagai CCC yang menarik dekat kita orang semua. Jadi dah tahu, dah tengok review yang terbaik, kedai yang terbaik, servis yang terbaik, pemasangan yang tip-top, harga murah, boleh sembang kipas. So apa kau tunggu lagi, terus deal dengan kita orang. Terus datang ke kedai kereta aksesori Bandar Sunway at City Motorsports. City Motorsport Bandar Sunway, boleh deal barang-barang untuk kereta kesayangan korang. So jangan lupa untuk follow kita punya Facebook page, kita punya Instagram City Motorsports dan YouTube channel City Motorsports. So korang boleh juga subscribe Izwan Channel TV untuk review kereta-kereta yang menarik untuk kereta kesayangan korang. Stay tuned with us, City Motorsports Bandar Sunway. Watch out dulu, watch out dulu.